pagi kepada Miss. Selamat pagi. Miss Kartini. Apa kabar Miss? Alhamdulillah sihat. Okey, pertama sekali kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Miss kerana sudi meluangkan masa dengan kami untuk mengadakan tumbuh tentang topik moral. Sebelum memulakan sesi ini, izinkan kami mengenalkan diri kami masing-masing. Alhamdulillah, saya lupa nama awak. Saya Saskia Anadik Sinjan dari DK3B. Saya Alicia dari DK3B. Saya Polina dari DK3B. Saya dalam aganya dari DK3B. Saya Felicia Vera dari kelas 3D. Okey, selepas mengenalkan diri, kami ingin mengajukan soalan yang pertama. Soalan pertama dia adalah bagaimanakah agama Islam memupuk nilai murni dalam kalangan pengagama? Agama Islam. Ya, Agama Islam. agama Islam ataupun dia Apa-apa jenis agama lah. Apa-apa jenis agama itu mengajak umatnya untuk menjadi orang yang baik. Dan kedua-dua agama yang awak sebut, agama Islam dan agama Kristian, keduanya berpandukan kitab. Yes. Jadi semua peraturan hidup, peraturan apa jenis peraturan lah kehidupan ada tertulis dalam kitab itu. Dan bagaimana ia mengajar, jika seseorang itu memang pengikut yang taat, yang ikut apa yang tertulis dalam kitab itu, Al-Quran dan apa? Bible, seperti kitab Injil, maka itulah panduan kehidupan yang sebaiknya. Tapi jika seseorang itu lari atau menyimpang daripada ajaran itu, sebaliknya akan berlaku lah. Sebenarnya jadi semua agama lah, jadi tak payahlah kita sebut agama Islam, agama Kristian, setiap orang ada pegangan masing-masing kan. Jadi setiap agama itu tidak ada yang mengajar penganut untuk menjadi orang yang jahat, betul tak? Begitulah jawapan saya. Okey. Seterusnya Miss, soalan kedua. Memberikan nilai-nilai murni yang agama Islam atau agama Kristian terapkan. Semuanya mempunyai nilai murni yang sama. Jujur, amanah, taat, kerja keras. Tak ada agama yang kata, oh tak payah kerja, semua akan Tuhan bagi. Tak ada kan? Ya, jadi semua tu nilai murni itu ada lah. Semua dalam setiap agama. Terutama sekali kalau ajaran Islam itu, kita memohon kepada Allah, tetapi ianya tidak akan berhasil jika kita tidak berusaha sendiri. Jadi apa-apa pun yang kita nak dapat dalam dunia, dia tidak akan datang bergolek dengan kita. Itu nilai murninya adalah kita kena usaha. Dan satu lagi kena jujur, kena amanah. Semua itu terselit. Semua itu has to go together. Perlu berjalan bersama. Barulah awak akan ada orang yang berjaya tapi dia tak tenang. Mungkin dia tak jujur ke apa kan. Jadi jika awak membuat semua benda itu, awak akan berjaya, awak akan tenang, awak akan happy. Itulah ajaran agama Islam lah yang kita perlu pupukkan. Okey. Soalan yang ketiga, apakah punca-punca dan kesan-kesan keluhuran nilai dalam masyarakat? Terlalu banyak sekali. Paling yang punca paling signifikan atau paling besar adalah media sosial. Bagi saya lah sekarang. Kalau zaman dahulu, kalau zaman saya kan tua. Kalau zaman saya dulu, tiada pengaruh. Mungkin pengaruh rakan sebaya. Okey, itu saja. Pengaruh rakan sebaya atau pengaruh daripada media cetak. Sebab kita tengok daripada tak ramai orang ada TV zaman dulu, kecuali orang yang duduk di bandar macam saya, mungkin ada TV di rumah. Kalau orang yang luar bandar, TV pun tak ada kan. Jadi pengaruh itu tak ada. Jadi culture, nilai murni masyarakat still kuat. Kalau ada pengaruh pun, pengaruh akan sebaya lah. Seperti yang kata mungkin kalau kawan tu merokok, dia ikut merokok, itu sajalah merokok kan. Tak ada lagi gejala lain. Tapi sekarang daripada dadahnya semua kan, sebab ia apa perkataan bahasa Melayu, portray, ia macam war-warkan sebagai sesuatu yang hype, sesuatu yang bergaya.
merokok, ambil dadah, kita merempitkan, semua ada di social media. Jadi especially terutama sekali yang umur awal, dia terpengaruh sebenarnya. Macam best lah, macam nanti orang tempatan tinggi sebab aku ada skill, padahal yang menyalahi undang-undang. Dan bila ambil dadah tu sebab nak sama bergaya sama dengan kawan, mencuri ke apa tu, tengok orang ni dia mencuri tak kena tangkap polis, semua dipaparkan di social media, ada orang kan. Macam itulah bagi saya, salah satu keruntuhan akhlak atau moral yang paling signifikan pada zaman sekarang adalah media sosial. Sebab masing-masing remaja daripada kecil lagi yang sekolah rendah semua dah ada handphone. Jadi kecuali ibu bapa itu tegas dan membentuk, mungkin anak diberi hujung minggu sahaja. Kalau yang di bawah umur, kalau dah umur 18 susahlah nak kontrol. Tapi kalau yang bawah umur tu, kalau mak bapak still dapat kontrol penggunaan handphone, itulah saya rasa paling besar adalah ancaman daripada platform-platform online media sosial. Ada lagi kan? Soalan seterusnya, pendapat Miss, apakah implikasi isu moral dalam masyarakat? Implikasi Isu moral dalam masyarakat. Satu, keruntuhan akhlak itu besar, keruntuhan keluarga, keruntuhan sistem berkeluarga. Semakin awak nampaklah sekarang especially tak ada lagi, kuranglah awak nampak satu keluarga duduk satu rumah, sebab kita sekarang semakin menjadi kecil satu keluarga itu kan. Jadi bila berlaku keruntuhan ni kan, terutama sekali remaja, dia sebab dia rasa kau tak boleh kontrol aku sebab aku ada kehidupan sendiri. Sebab kita sekarang sudah menjadi atau perkataan tu satu, saya ada family saya sendiri, jadi tak boleh kacau. Jadi suka untuk dibendung bila berlaku apa-apalah. So dia jauh satu sebab dia rasa aku tak ada kenal-mengenal dengan kau. Sebab institusi keluarga sekarang semakin jarang, tak rapat macam zaman dulu. Kalau awak bandingkan sekarang, rumah panjang lah, saya dah melawat rumah panjang kan, penduduk kosong rumah panjang, penduduk cuma dia akan ramai bila waktu gawai, perayaan dan sebagainya. Gawai lah tak utama, cuma gawai lah rumah panjang itu akan penuh, semua balik kampung kan. Kalau tidak, awak tengok rumah panjang pun semakin dah dia terpencil. Penduduk pun satu bilik tu mungkin orang tua ada orang je kan. Itu yang saya kata tadi, sebab family semakin jauh, semakin tidak rapat, masing-masing ada. Jadi itu yang keretakan lah, menjadi keretakan itu. Kecuali family itu sendiri menjaga hubungan. Sebab itu kita ada family group, salah satu cara lah. Family group, you update kat situ, saling bertanya khabar, saling berkongsi maklumat dan sebagainya. Itu pun jarang. Ada yang ramai yang jadi ahli tidur kan, sleeping member. Dia tak ada bunyi kan, dia ada tapi dia tak ada bunyi. Anak buah saya pun sama, dalam group family sleeping all the time, tak ada. Macam tu lah. Saya pun dah mengetahui benda tu. Soalan seterusnya, berikan beberapa cadangan bagi menyelesaikan isu moral. Cadangan menyelesaikan isu moral. Kita kena isu moral terlalu banyak kan. Didikan dari awal penting. Satu didikan ibu
ibu bapa kena menjadi strict macam zaman saya dulu balik, walaupun susah. Okay? Ibu bapa kena memantau anak-anak daripada sekolah, sebab sekarang terlalu, saya rasa ibu bapa terlalu relax. Tengok berapa ramai remaja di shopping mall. Ni dulu tak ada lagi. Kalau kucing, bandar-bandar besar, bandar raya besar, awak akan nampak kan. Saya pun bercakap dengan kawan saya hari itu, anak dia umur 18 tahun, sekarang berada di belajar menyambung asasi di Universiti Malaya. Dia kata jarang balik rumah, tapi kita nak kontrol sebab kadang dia nak keluar dengan kawan. Isi. Sebab ibu bapa semakin relax. Dia kata kita nak bendung pun susah. Dia kata sebab dia ada kawan-kawan sendiri. Itu kalau kita dapat, tapi ada yang pandai jaga diri. Okey, macam anak dia ni memang insya-Allah pandai jaga diri. Tapi berapa ramai yang akan mengambil peluang daripada itu, mengambil peluang yang ibu bapa dia tak strict itu dan melakukan. Sebab itu saya kata dia perlu diterapkan dari kecil isu-isu nilai-nilai Mumi ni kena diterapkan diterapkan dari kecil. Ibu bapa kena bimbing dan kena monitor, perkataan monitor, kawal rapi lah. Sebab semua menteri pun akan bagi tahu macam itu. Sebab kalau diberi kebebasan sejak dari kecil, memang tak dapat benda. Memang ibu bapa lah yang kena memainkan. Sebab guru cuma ada bersama kanak-kanak itu selama beberapa jam. Tapi ibu bapa yang akan berada dengan kanak-kanak itu setiap hari, setiap masa, kecuali waktu anak dia di sekolah saja. Kan? Okay. Saya rasa, adakah jawapan saya boleh diterima? Boleh. Oke, lepas itu soalan yang keenam adalah apakah peranan setiap pengandut untuk menangani isu moral? Kalau saya nak bercakap mengenai pengaruh lain, saya rasa saya tak layak lah. Sebab saya tak tahu kalau orang Islam tu saya boleh jawab lah dari segi pengaruh agama Islam dirikan daripada kecil. Sentiasa berpandukan kepada Al-Quran dan rukun-rukun agama Islam, rukun iman. Jika jika seseorang anak memang didikan dia memang kuat, walaupun dia nakal dan mungkin menyimpang, dia akan kembali sebab dia akan ingat. Dan itu didikan awal itu penting lah bagi saya. Kalau yang bagi yang Islam, walaupun awak nampak, awak akan nampak kan ada yang religious, sama juga dengan Kristian. Ada yang bagi surat, ada yang tak. Tapi insyaAllah sebab didikan awal tu ada, dia akan kembali. Macam saya dulu tak pakai dulu, tapi ada certain age kita akan tahu sudah banyak buat salah. Kita akan sedar sebab didikan awal tu, itu yang penting. Macam manakah? Jadi bagi saya semua agama benar, tak kira awak menganut agama apa. Jika diterapkan nilai murni kehidupan dengan segala nilai agama itu dari kecil, seorang itu akan berjaya dan akan ingat didikan itu. Tak kisah, mungkin dia akan menyimpang ada satu masa, sebab kita ni manusia, kita bukan perfect. Kita akan tiba-tiba menjadi seorang pemberontak. Kan? Especially kalau awak ada boyfriend dan sebagainya, awak akan memberontak, jiwa muda tu. Tapi dengan hasil didikan dari kecil tu, awak akan kembali. Itulah
Bila awak dah ada anak nanti, itu yang awak kena buat. Awak kena didik amal tu kau kena bimbing. Jangan terkejut ikan melimpah. Sebab dia mudah. Iblis kan banyak isi-isi. Tapi jangan balik sebab audition datang. Okey, itu saja. Terima kasih. Itu saja kan? Soalan yang terakhir. Apakah pandangan Miss tentang isu kemanusiaan yang berlaku pada masa kini? Isu kemanusiaan terutama sekali Palestin, saya terpaksa cakap. Dia bukan isu agama. Dia adalah isu keagamaan. Apa yang Israel buat, tak kisahlah awak agama apa sekalipun. Jika awak lihat peperangan, tiada rules tau. Satu, tak boleh bom hospital. Camp UNICEF ke apa kan tak boleh. Tapi Israel telah berbanyak kali melanggar. Tapi disebabkan Amerika, ramai negara-negara bodoh di dunia yang menyokong Israel, dan dia tak ada benda, tak ada apa-apa. Walaupun orang Barat sendiri, even orang Yahudi yang duduk di Amerika sendiri menentang, tapi sebab sebenarnya Amerika itu dikontrol oleh Israel, bukan Israel bukan yang Amerika mengontrol Israel, dia sebaliknya. Itu ya. Jadi ia amatlah kejam lah. Jadi kita sebagai manusia, kalau ada perasaan beri kemanusiaan, tak kira awak agama apa, kita sebaliknya menentanglah tindakan itu memang dah melanggar hak-hak asasi manusia. Baru pagi tadi ada satu lagi pengeboman, dia mengebom, memang dia nak bunuh, dia habiskan. Sebab itu dia pergi mengebom, memang menyalahi hak asasi manusia. Mengebom sebuah hospital tak boleh sentuh, camp pelarian tak boleh sentuh, tapi mereka still buat. Itulah sebab kita pun bila kita tengok macam zaman dulu, bila rakyat Jewish atau Yahudi kena bunuh oleh Nazi kan, orang Islam, semua agama membantu. Tak kisah, orang Islam pun bantu. Ramai orang Islam membantu Yahudi yang dicari. Sebab Hitler dulu dia cari sampai lubang kubur dia cari, dia akan bunuh. Tak tahulah dia dapat dari mana dia perlu bunuh semua Yahudi, tak tahulah. Tetapi ramai yang membantu. Tapi sekarang tak ada orang. Tapi dia gunakan isu agama. Dia tak ada kenal dengan isu agama. Dia lebih kepada isu kemanusiaan. Itulah saya nak. Itu saja yang saya geram, yang saya, sebab setiap hari saya dengar, setiap hari keluar dari telefon, semua kita dapat lihat. Dia bukan isu agama lah, ia isu kemanusiaan. Alright. Penghapusan genosid. Genosid ini bila awak menghapuskan satu bangsa. Macam mana? Kalau awak Iban, saya dicari awak dari semua. Iban semua kan? Ya. Saya dicari awak semua. Asal Iban yang dibunuh. Itu penghapusan bangsa sebenarnya. Bukan penghapusan agama. Penghapusan bangsa. Okay? Alright. So thank you very much. Is that the last one? Ya, terima kasih Luis sebab Membantu. Ya, membantu menjawab setiap soalan yang diberikan. Ridwan, terima kasih lah pada Terima kasih. Sampai tak ada masalah.